Honey, what are you doing? Honey, what are you doing? 3,000. Harga boleh bitch eh. Hari ni ada promosi ya? Hari ni ni ada promosi ya. Promosi ya. Dia ni orang Kedah kat mana kat mana? Kepso Kampung. Kedah kat Kampung Gontok Nasi. Oh, maknanya nak cari Kampung Gontok Nasi. Nak kena cari Kampung Gontok Nasi. Sabi ya Tok Mulu dia? Tok Mulu Gang Tok Nasi. Tok Saik kau? Eh? Ini ada dah sebelah. Ada dah sebelah. Dia kena ada lah seseorang lelaki. Betul. Macam dia raya ke macam apa tu. Raya tahun ni.